Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah ya, pada pagi hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Minggu lepas tuan-puan, saya mohon maaf banyak-banyak kepada tuan-puan, saya tak boleh live sebab keadaan tidak mengizinkan ya. Jadi alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini, Jumaah Mubarakah, kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kepada tuan-puan yang sudah berada di dalam kelas kita, jadi saya nak memastikan kepada tuan-puan bagaimana suara saya tuan-puan ya, suara saya terdengar atau tidak, itu yang paling penting sebenarnya ya. Sila tuan-puan tulis di ruangan komen suara saya ni dengar ke tidak, sila tuan-puan. Ya, itu yang paling penting tuan-puan. Dipersilakan kepada tuan-puan yang dah berjaya masuk kelas kita, tulis di ruangan komen suara saya terdengar atau tidak, jelas ke tak jelas, silakan tuan-puan. Okey, ada Puan Normadiah. Ya, selamat datang Puan Normadiah ya pada pagi hari ini, alhamdulillah ya. Suara jelas ya? Okey, baik tuan-puan. Ada Puan Noraini. Puan Noraini juga jelas ya suara saya ya. Okey, baik. Kalau jelas tuan-puan, okey, untuk keberkatan kelas kita pada pagi hari ini, kita mulai kelas kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Okey, pagi ini ada Puan Ram Laram ya, kemudian ada Puan Salma, Puan Umi Kalsum, ada Senja Kala, okey ya. Kemudian ada Iyasah Darus, Puan Iyasah Darus. Alhamdulillah kita kembali berjumpa pada pagi hari ini tuan-puan. Okey ya. InsyaAllah pagi ini kita bincang tajuk yang baru. Minggu lepas kita dah bincang bagaimana ya fa'al majhul atau fa'al yang pasif tuan-puan. Okay? Jadi pagi ini kita masuk tajuk yang baru lagi, insyaAllah. Okay tuan-puan ya, baik. Okay, lama kita tak jumpa tuan-puan ya. Alhamdulillah pagi ini kembali dipertemukan. Okay? Jadi pagi ini kita bincang berkenaan muka surat 35. Ya, di kitab saya kita sudah berada di muka surat 35 tuan-puan ya. InsyaAllah kaedah terpilih 12 pagi ini kita bincang. Kaedah terpilih 12, membuang faktor masa dan fa'il kata kerja. Ya, membuang membuang faktor masa, okey ya, dan fa'il kata kerja. Dan fa'il kata kerja. Okey, kata kerja. Okey, baik, tuan-puan fokus.
Oke, fa'il kata kerja. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Ya, ambil perhatian tuan-puan ya. Oke, dah, sekarang tengok. Jadi tuan-puan, kata kerja itu fi'il. Kata kerja itu fi'il ya. Nah, kata kerja fi'il. Oke. Nah, berkenaan dengan fi'il ini tuan-puan, ya, itu sangat berkait dengan masa. Fi'il kata kerja perbuatan itu sangat berkait dengan masa, yang namanya masa tu. Oke ya. Nah, pasti berkait dengan masa fi'il perbuatan itu. Misalnya, contohnya fi'ilnya misalnya kita buat akal tu. Nah, akal tu. Contoh akal tu. Akal tu ini tuan-puan, ini fi'il apa? Ini fi'il madi. Nah, ini fi'il madi kan. Akal tu. Oke, makan. Aku makan. Nah, aku makan. Nah, tapi makan yang dimaksud di sini berkait dengan masa. Maksudnya apa? Kita tuh akal tuh nak sebutkan bahwasanya kita makan tuh bukan sekarang. Bukan sekarang nih sedang makan, tapi tadi. Nah, kita guna fi'il madi. Maka aku telah makan. Aku sudah makan. Itu dia. Ya, itu menunjukkan apa? Menunjukkan masa dah berlalu. Nah, ini fi'il madi. Oke, boleh ya? Oke, tuan-puannya. Jadi, setiap fi'il itu pasti berkait dengan masa. Ataupun fi'il mudhari'. Misalnya fi'il mudhari'. Misalnya kita ambil asyrabu. Asyrabu, aku minum. Aku minum. Nah, ini berkait dengan masa juga. Maknanya menggunakan fi'il mudhari' itu makna sekarang. Asyrabu, aku sedang minum. Macam tu. Jadi, memang setiap fi'il itu pasti berkait dengan masa. Oke? Dan juga apa tuan-puan? Dan juga fa'il. Pasti ada fa'il. Fa'il itu apa? Pelaku. Jadi setiap fi'il itu pasti ada pelakunya. Pasti ada fa'ilnya. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Yang kita bincang pada pagi hari ini. Jadi fi'ilnya itu. Ini fi'il nih kan. Kita bincang fi'il kan. Nah, bagaimana kalau pelaku dan masanya itu kita hapuskan, kita buang tuan-puan. Kan? Jadi ketika dibuang masanya, ya tak ada lagi kita bincang masa dan kita buang pelakunya, ketika itulah fi'il itu tak jadi fi'il lagi. Kalau dibuang faktor masanya tu dan pelakunya itu dibuang pada fi'il, maka dia tak jadi fi'il lagi. Dia namanya jadi masdar. Itu dia. Jadi kalau dibuang faktor masanya itu dan pelakunya itu, maka jadilah dia masdar. Ini yang kita bincang pada pagi ini. Jadilah dia masdar. Atau kata terbitan. Itu bahasa-bahasa Melayunya lah. Oke, boleh tuan-puan ya. Jadi itu kita bincang. Jadi kalau tak ada lagi, maksudnya asalnya fi'il. Kita buang pelakunya itu nanti, ya, kemudian masanya itu kita buang, itu nanti disebut dalam bahasa Arab disebut dengan masdar. Jadi ini kata terbitan, ini isim lagi. Contoh saya bagi kepada tuan-puan. Fokus ya. Mana pemadam saya itu? Contoh saya bagi. Contoh ya, saya padam yang ini. Misalnya qara'a. Qara'a itu apa? Dia telah baca. Qara'a, dia telah baca. Baca maksudnya. Tapi ini fi'il madi. Oke? Nah, sekarang tuan-puan tengok. Ketika kita rubah, maksudnya kita buang fa'ilnya, faktor fa'il, pelakunya, dan juga masanya ini, maka jadilah dia qira'atan.
Qiraatan. Oke ya, qiraatan. Atau qiraatun. Nah, boleh. Tapi dia bukan fi'il lagi, dia sudah berubah jadi masdar. Masdar tu isim, jadinya bacaan. Nah, ini bukan fi'il lagi, bukan perbuatan lagi. Nah, maka dia sudah berubah menjadi masdar atau disebut dengan kata terbitan. Oke, jadi qara'a dia telah baca, perbuatannya membaca. Maka masdarnya qira'atan, bacaan. Tak ada lagi pelakunya, tak ada lagi masanya, bacaan. Dia dah berubah jadi bentuk isim. Dah. Boleh ya? Oke, jadi pagi ini saya akan bawa tuan-puan bagaimana cara kita menentukan masdar. Bagaimana kita nak tahu masdar untuk setiap corak fi'il. Okey, boleh ya? Tulis di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Silakan. Jadi kita bukan bincang fi'il lagi. Yang kita bincang sekarang bagaimana bentuk masdarnya. Bentuk isimnya. Macam tu. Asalnya fi'il. Asalnya fi'il. Okey. Boleh ya? Okey tuan-puan ya, jelas ya? Okey dah. Boleh tuan-puan tengok nanti kitabnya. Di kitab itu sangat-sangat jelas panduannya. Cuma saya pada pagi ini menunjukkan kepada tuan-puan saja. Okey, boleh ya? Jelas tuan-puan ya? Okey, dah. Sekarang saya padam. Jadi fi'il itu ketika dibuang masa dan pelakunya itu, maka dia dah berubah dah jadi masdar, kata terbitan. Saya padam ya? Okey. Dah, sekarang tuan-puan fokus. Tengok betul-betul. Dah ya. Okey. Okey. Yang mesti kita faham tuan-puan, fi'il itu corak kata kerja tu kan ada 9 pattern. Ini yang mesti tuan-puan faham. Ada 9 patternnya. Muka surat. Okey ya, sekejap. Mana dia? Fi'il madi, muka surat ke-14. Ya, okey. Muka surat, ya, muka surat ke-14 tuan-puan akan nampak jelas bagaimana fi'il madi itu tuan-puan. Patternnya, ya, muka surat 14 ada 9 pattern. Okey. Ada 9. Nah, yang mesti tuan-puan faham pattern yang pertama. Saya bagi tahu dulu poinnya. Pattern yang pertama 3 huruf tuan-puan ya. Fa'ala. Okey? Contohnya apa namanya? Misalnya tuan-puan kita ambil misalnya yang tadilah qara'a. Qara'a. Okey, dah. Ini sama ya, qara'a, fa'ala, pattern 3 huruf ataupun fa'ila ataupun fa'ula. Ini kan beza-beza kan? Dah. Yang mesti tuan-puan faham, ini pokok yang paling penting, maksudnya intinya yang paling penting. Untuk pattern pertama yang 3 huruf ni tidak ada kaedah. Itu yang mesti kita terimalah. Jadi yang mesti kita buat apa? Ya tak ada cara lain yang mesti kita lihat, yang mesti kita buat tengok kamus lah. Tak ada cara lain tuan-tuan. Tak ada cara lain. Untuk pattern pertama ni tak ada kaedahnya. Jadi ya dalam bahasa Arab itu ya ada namanya sima'i. Sima'i itu maksudnya cara satu-satunya cuma tengok kamus. Ni ada di kamusnya. Ada di kamus tu. Okey? Boleh ya? Jadi kalau ada dia 3 huruf nanti asalnya tak ada kaedah bagaimana nak menentukan masdarnya. Cara satu-satunya hanya tengok kamus. Tak tengok kamus tak jumpa insya-Allah. Tak dapat, susah. Okey, boleh ya? Dah ini untuk 3 huruf. Untuk 3 huruf. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Okay. Puan Azizi, Ustaz pakai kitab apa tu? Kitab ini. Teknik faham hadam kata dasar Al-Quran.
Oke, ya boleh dipesan ke admin. Nah, sekarang tengok. Oke, sekarang kita masuk untuk pattern yang ke pattern 2569. Oke. Oke ya, af'ala. Oke, af'ala, ifta'ala, ifta'ala, ifta'ala. Oke ya, apa lagi? Infa'ala, infa'ala, infa'ala. Kemudian ada istaf'ala. Oke. Tak susah insyaallah. Mudah saja. Istaf'ala. Dah. Oke, ini kan semua pattern fi'il madi kan tuan buat. Oke ya. Itu semua kan pattern fi'il madi itu. Oke ya, baik. Nah, sekarang tuan buat tengok, fokus ya. Oke, dah. Sekarang tuan buat tengok, fokus tuan buat. Untuk fi'il madi, oke ya, untuk wazan fi'il madi yang diawali dengan hamzah ataupun alif. Ini kan diawali hamzah atau alif nih. Kan diawali hamzah atau alif ya. Oke, baik. Maka kata terbitannya itu diawali juga oleh hamzah atau alif. Jadi dikekalkan. Jadi masdarnya nanti kalau af'ala ya ada dia hamzah di depannya. Hamzah. Oke, tapi dia berbaris bawah. Oke. Kalau af'ala kekal hamzah di depannya. Kalau ifta'ala kekal alif di depannya. Kalau infa'ala alif di depan. Istaf'ala alif depan. Cuma af'ala saja yang hamzah di depannya sebab memang dia hamzah. Oke, dah. Dan huruf sebelum terakhirnya ditambahkan alif. Huruf terakhirnya ditambahkan alif. Tambah alif, tambah alif, tambah alif. Oke? Jadinya af'ala itu ya apa namanya tuan buat? Itu masdarnya adalah if'al. If'al. Itu kalau af'ala. Kalau ifta'ala ya ifti'al. Ifti'al. Oke, boleh ya? Nampak tu tuan-tuan. Kalau af'ala if'al, ifta'ala ifti'al. Dia ada kaedahnya. Infa'ala, kalau infa'ala tulis di ruangan komen silakan. Kalau infa'ala apa kata terbitannya, wazannya, tulis di ruang komen. Sila tuan. Nanti saya bagi contoh, jangan risau. Silakan tulis di ruang komen. Kalau af'ala if'al. Kalau ifta'ala ifti'al. Kalau infa'ala agak-agaknya apa? Tulis di ruangan komen silakan. Sila tuan-tuan. Sila jawab tuan-tuan. Kalau infa'ala apa jadinya? Tulis di ruangan komen. Apa jadinya agak-agaknya? Ya, mantap ya. Oke, baik. Ada Ustaz Muni. Ahlan wa sahlan Ustaz Muni ya. Oke, baik. Puan Salmah ya. Puan Azizi ya. Puan Ummi Kalsum ya. Maka jadinya infa'ala ya kata terbitannya infi'al. Infi'al. Oke? Nah, istaf'ala istif'al. Oke. Istif'al. Itu dia. Jadi kaedahnya itu tuan-tuan, kalau ada hamzah ataupun alif di depan fi'il madi itu dia dikekalkan tetap.
Tetap dikekalkan, cuma huruf kedua terakhirnya dibagi alif. Okey, boleh ya? Ini memang perlu kita latihan lah untuk mengenalnya. Tapi yang jelas, yang mesti tuan-puan fahami, kalau sudah berubah jadi macam ni, ini bukan fa'al lagi. Ini sudah jadi isim atau masdar, kata terbitan. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey dah. Af'ala, if'al. Ifta'ala, ifti'al. Infa'ala, infi'al. Istaf'ala, istif'al. Okey, dah. Saya bagi contoh. Nah, tuan-puan tengok. Dia seronok bahasa Arab ni. Ya, kalau kita tahu pattern wazan, insya-Allah seronok tuan-puan. Okey, dah. Sekarang misalnya, okey ya, misalnya tuan-puan, okey, dah. Misalnya ada af'ala, if'al. Okey. Kalau misalnya ada fa'al at'ama, maka masdarnya jadi apa? At'ama, af'ala. Maka kata terbitannya apa tuan-puan? Cuba tuliskan, sila tuan-puan. Sila. At'ama ini fa'al madi. At'ama. Sila tulis di ruangan komen, sila tuan-puan. Sila. Sambil saya isi dawat tuan-puan. Tulis di ruangan komen, silakan. At'ama tu, sila. Sila. Apa masdarnya? Sila tuan-puan. Sila. At'ama. Tu dia it'am tu lah. It'am. Okey? It'am. Okey, baik. Sekejap tuan-puan. Apa jadinya? Ya, if'al, maka jadinya it'am. Okey. It'am. Okey, nampak ya? Okey, baik. Boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Jadinya it'am. Nanti ada tuan-puan jumpa dalam Al-Quran, it'am itu bukan fa'al lagi, itu sudah kata terbitan, itu sudah isim dia, kata terbitan. Okey ya, baik. Mohon maaf tuan-puan, ini dawatnya keluar. Okey ya. Okey. It'am. Okey, dah, lagi. Saya tak puas hati lagi tuan-puan. Okey ya, lagi. Kita tambah lagi tuan-puan. Okey, latihan. Dah. Nah, kalau misalnya ada, okey ya. Okey, kita ambil tuan-puan misalnya. Okey ya, kita ambil misalnya, okey. Okey ya, misalnya kita ambil istaf'ala. Istif'al. Okey ya, istaf'ala, istif'al. Okey, misalnya, okey ya, istadroja. Istadroja. Ya, iftada. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Istaf'ala, istadroja. Maka kata terbitannya istif'al. Agak-agaknya apa kata terbitan daripada istadroja? Tuliskan. Sila tuan-puan. Sila. Latihan. Sila tuan-puan. Tulis di ruangan komen, silakan. Sila tuan-puan. Dia memang ikut kaedah tu tuan-puan. Dia memang ikut kaedah. Takkan lari dari kaedah. Sila tulis di ruangan komen. Silakan. Tu dia. Kalau istadroja itu fa'ilnya, maka kata terbitannya jadi apa? Itulah dia istidraj.
Istidraj. Nampak? Selalu kan dengar kata macam ni. Okay? Boleh ya? Istidraj. Okay. Boleh tuan-puannya? Nampak tuan-puannya? Maknanya apa? Ketika tuan-puan ikut betul-betul ini, memang kaedahnya macam ni, tak akan sesat, pasti dapat kata terbitan. Okay. Yang penting ikut kaedah. Okay, boleh ya? Terbaik Puan Rosida, Puan Nurul, Puan Asmah, Puan Masita, Puan Zaitun. Istidraj. Jadi istidraj itu kata terbitan daripada fi'il istadraja. Oke? Dah saya padam ya. Oke tuan-puan ya. Oke, dah. Lagi. Satu lagi saya bagi soalan. Oke, satu lagi misalnya. Oke ya, misalnya kita ambil. Oke, sekejap tuan-puan ya. Misalnya kita ambil oke. Oke. Ini in fa'ala. Misalnya kita ambil oke ya. In fa'ala, in kasaro. Ini selalu popular nih in kasaro nih. In kasaro. Ya, in kasaro. In fa'ala, maka kata terbitannya infial. Apa kata terbitannya? Tulis di ruangan komen silakan. Sila tulis di ruangan komen, sila tuan-puan. Sila tulis di ruangan komen, sila tuan-puan. Okey? Boleh? Okey? Boleh tuan-puan tulis di ruangan komen silakan. In kasara. Maka kata terbitannya apa? Sila tuan-puan. Tu dia. Inkisar. Cantik bahasa Arab kan? Kalau ikut kaedah. Inkisar. Okey. Inkisar. Okey, nampak tuan-puannya? Begitulah kata terbitan atau masdar daripada fi'il mudhari' yang wazannya ada hamzah atau alif di depan. Okey, dah ya. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tak faham? Tuliskan. Yang penting tuan-puan ingat kaedahnya. Kalau diawali hamzah atau alif, dikekalkan dia. Di depannya tetap kekal. Sebelum huruf terakhir tambah alif. Tu dia. Boleh ya? Faham tuan-puan ya? InsyaAllah ya. Okey ya. Yang penting tuan-puan selalu latihan lah insyaAllah. Nak dapat tu nanti kata terbitan dalam ayat Al-Quran. Banyak. Kata terbitan banyak dalam ayat Al-Quran. Okey ya. Faham tuan-puan ya? Okey dah. Faham insyaAllah ya. Okey, saya padam tuan-puan ya. Okey, ini saya padam. Kita padam. Ya, kita padam tuan-puan. Okey. Kita teruskan ya. Kita teruskan tuan-puan ya. Okey, baik. Okey, fokus. Kita teruskan. Untuk wazan seterusnya. Ya, untuk wazan seterusnya. Okey. Kalau wazannya dimulai dengan ta, ya, okey, baik. Tafa'ala. Tafa'ala. Kan diawali dengan ta. Di depannya ada ta. Atau tafa'ala. Tafa'ala. Maka ini sangat-sangat mudah tuan-puan. Okey ya. Boleh tuan-puan ya. Okey, baik. Maka cara yang paling tepat untuk menjadikan dia masdar adalah huruf dua terakhir. Huruf dua terakhirnya dibaris dhammahkan. Okay. Huruf dua terakhirnya didomahkan. Okay, jadinya tafa'ul. Tafa'ala jadinya tafa'ul.
Tafa'ala jadinya tafa'ul. Tafa'ul. Huruf dua terakhirnya huruf apa tuh buat? Huruf ain kan? Jadinya tafa'ala tafa'ul. Tafa'ala tafa'ul. Ini kata terbitan. Nah, ini sudah kata terbitan. Oke, boleh ya? Ya memanglah belajar bahasa Arab ni dia ada belajar wazan. Memang bahasa Arab tu memang macam tu tuan-tuan. Oke, tapi kalau tuan-tuan memahami, insya Allah ketika baca ayat Al-Quran, tuan-tuan tahu ini bukan fi'il, ini isim kata terbitan. Oke, yang asalnya daripada fi'il. Oke, nah sekarang kita tengok contoh. Misalnya tuan-tuan, tafa'ala, tafa'ul. Tafa'ala, tafa'ul. Nah, sekarang misalnya ada takasara. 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 Tulis di ruangan komen masdarnya apa kata terbitan. Tulis tuan-tuan. Silakan. Sila tulis di ruangan komen. Sila tu. Sila tuliskan. Ini menarik ini. Kata terbitan ini sangat menarik tuan-tuan. Sebab dia berasal daripada fi'il. Oke ya. Sila tulis tuan-tuan. Takasara tu jadi apa? Tu dia. Itu dia tuan-tuan. Apa jadinya? Apa jadinya? Takasur. Takasaro tu kata terbitannya takasur. Takasur. Maka tuan-tuan selalu baca ayat Alhaakumut takasur. Takasur itu isim tu, kata terbitan. Asalnya apa? Takasaro. Oke, boleh ya? Oke, tuan-tuan ya. Oke, lagi. Lagi tuan-tuan. Oke, tengok ya. Oke, misalnya kita ambil oke ya, misalnya tanazzala. Ya, tanazzala. Oke. Atau yang lain. Misalnya kita ambil misalnya kita ambil wazan apa namanya? Tafa'ala. Oke ya. Oke, misalnya tuan-tuan, mana dia ya? Tafa'ala tafa'ul. Oke ya, kita ambil misalnya kita ambil misalnya tanaffasa. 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 Tafa'ala. Maka masdarnya tafa'ul. Tulis di ruangan komen masdarnya. Sila. Oke, sila tuan-tuan. Nampak kan ini alhaakumut takasur. Ya, takasur itu ya kata terbitan tuh. Itu ya, asalnya takasar. Kalau tanaffasa, sila tuan-tuan tulis di ruangan komen, silakan. Jadinya apa? Ya tanafus tuh. Oke, kata terbitannya tanafus. Tanafus. Oke. Boleh ya? Oke, tuan-puan ya. Nanti tuan-puan lihat dalam ayat-ayat Al-Quran, agak-agaknya jumpa wazan-wazan macam ni, tuan-puan mesti faham itu asalnya fi'il madi. Oke ya? Boleh tuan-puan ya? Oke, tak susah. InsyaAllah mudah saja ni. Mudah saja, cuma ya mesti usahalah kita kan. Untuk apa tuan-puan? Untuk melihat-lihat kitab. Kalau terlupa tengok balik.
misalnya ketika baca ayat Al-Quran, jumpa. Ini rasa-rasanya kata terbitan. Mana ya wazannya? Tengok, cari tahu. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, dah. Itu diawali dengan ta. Oke, jelas ya? InsyaAllah tuan-puan ya? InsyaAllah jelas. Oke, InsyaAllah jelas. Oke. Kita teruskan. Kita teruskan. Saya padam tuan-puan ya. Saya padam. Oke. Saya padam. Dah, saya padam tuan-puan. Oke, fokus betul-betul. Nah, misalnya. Oke ya, misalnya tuan-puan. Oke. Oke ya. Nah, oke sekarang tuan-puan tengok. Oke ya, baik. Kalau fa'ala. Ini kan lain nih. Ini lain sikit. Dia perlu sedikit dihafal lah wazannya. Apa wazannya? Mufa'al. Mufa'al. Oke ya. Fa'ala mufa'al. Ataupun mufa'alatun. Tambah tamar butuh di ujung. Mufa'alatun. Ini memang dia agak lain sikit. Gaya lain sikit. Fa'ala mufa'alun atau mufa'alatun. Oke, boleh tuan-puan, memang macam ni. Ini memang wazannya. Untuk fa'ala. Oke, yang di depannya tak ada alif, yang di depannya tak ada huruf ta, terus saja fa'ala mufa'alun atau mufa'alatun. Oke, misalnya tuan-puan contoh jahada. Jahada. Jahada, jahada. Kata terbitannya apa? Tulis di ruangan komen silakan. Ini selalu tuan-puan jumpa nih. Kata terbitannya selalu tuan-puan dengar. Terngiang-ngiang terus. Tapi tak tahu. Rupa-rupanya kata terbitan. Masdar rupa-rupanya. Isim rupa-rupanya. Jahada. Agak-agaknya jadi apa dia? Tulis di ruang komen. Sila. Oke. Puan Hasniah, tak nampak tanda isim pada masdar Ustaz. Nanti nampak tu dalam ayat. Misalnya tanwin. Ataupun dia ada alif lam. Cuma sekarang saya nak tunjukkan wazan saja. Boleh ya? Puan Hasniah ya? Oke. Oke. Baik. Apa dia tuan-puan? Oke. Yang ini betul. Tuan-puan jawab sebenarnya betul. Sebenarnya betul. Cuma yang ini selalu menggunakan tamar butuh di ujung. Jahada, maka masdarnya guna tamar butuh di ujung. Mujahadah. Mujahadat. Mujahadah. Selalu dengar kan? Perlu mujahadah. Mujahadah tu rupanya kata terbitan. Oke, boleh tuan-puan ya? Mujahadah. Oke, lagi. Kalau misalnya syawara. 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 Tulis di ruangan komen. Kalau syawara, maka apa jadi kata terbitannya? Tulis tu. Silakan. Okay. Agak-agaknya syawara jadi apa ya? Syawara. Apa jadinya? Tu yang tuan-puan dengar selama ini. Itu rupanya ya. Itu kata terbitan tu. Apa dia tuan-puan? Kalau syawara, itulah yang tuan-puan dengar selama ini. Musyawarah. Musyawarah. Nampak tu? Ya ikut wazan ini. Mufa'alah. Musyawarah.
Tu dia. Banyak dan banyak lagi tuan-puan akan jumpa kata terbitan menggunakan wazan ini. Mujahadah, musyawarah, dan lain-lain. Nanti tuan-puan akan jumpa. Tapi yang jelas, dia kata terbitan. Dah boleh ya? Okey tuan-puan ya? Okey dah. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Untuk wazan ini, nampak ke tak nampak? Tulis tuan-puan sila. Itu dia rupanya. Itu musyawarah tu rupanya ya. Asalnya rupanya ini syawarah. Musyawarah. Okey? Boleh? Itulah dia. Jadi kata terbitan itu apa namanya? Ada kaedah-kaedah yang boleh kita ketahui. Okey, itu dia. Nampak tuan-puan ya? Boleh ya? Tu dia. Banyak lagi tuan-puan akan jumpa tu. Okay. Nampak ya? Terakhir. Ini tetap saya tulis di situ. Terakhir. Okey. Fa'ala. Fa'ala. Okey ya. Fa'ala. Fa'ala. Yang ada tasydid. Fa'ala iaitu sama dengan fa'ala, dia lain dari yang lain. Maksudnya perlu kita hafal lah ya. Fa'ala tu dia berubah jadi taf'il atau taf'ilah. Taf'ilah. Ini banyak dijumpai dalam Al-Quran. Saya akui wazan ini banyak dijumpai dalam Al-Quran. Taf'ilah. Taf'ilah. Fa'ala taf'il. Fa'ala yufa''ilu taf'il atau taf'ilah. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, misalnya nazzala. Nazzala. Nazzala yunazzilu, maka masdarnya apa? Tulis tuan-puan silakan. Okey, sila. Puan Misalma, nampak hari ni, esok belum tahu Ustaz. Nampak? Faham perlahan-perlahan. Okey, Puan Fatimah. Tak apa Puan Fatimah. Okey, kalau Puan Fatimah ada kitab tu lagi baguslah. Maksudnya boleh tengok kitab bila-bila kan. Yang penting saya menunjukkan sekarang bagaimana perubahannya tu. Okay. Apa dia? Kalau nazzala fa'ala taf'il. Kalau nazzala, tulis tuan-puan silakan. Ya. Tanzil. Rupa-rupanya tanzil itu kata terbitan. Iya. Fa'ala taf'il, nazzala tanzil. Di mana tuan-puan jumpa ayat tanzil ni? Di mana tuan-puan jumpa? Dalam surah Yasin. Dalam surah Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Tanzilal azizir rahim. Tanzil itu ya ini asalnya. Nazzala yunazzilu tanzil. Nampak tu tuan-puan? Itu dalam surah Yasin tu. Tanzilal azizir rahim. Itu dia. Tanzil tu. Okay, nampak ya? Okay, lagi. Saya buat kata-kata yang popular, yang selalu jumpa. Okay ya, misalnya saya padam yang atas ni. Okay, saya padam. Yang ini saya padam juga. Okay, tuan-puan tengok ya. Misalnya ialah okay. Lagi. Syaddada. Syaddada. Agak-agaknya tuan-puan, apa kata terbitannya? Sila.
Syaddada, fa'ala, taf'il. Kalau syaddada, apa jadinya? Tulis di ruang komen. Apa dia? Apa dia tuan-puan? Tulis di ruangan komen silakan. Apa dia? Syaddada, syaddada, syaddada. Apa jadinya? Puan Salma. Tanya mana Puan Salma? Ta di pangkalnya mana? Kenapa tak ada ta di pangkal Puan Salma? Okey, sila tuan-puan. Okey, sila. Kalau syaddada, maka jadinya apa? Itulah dia tasydid. Itu tasydid tu ya. Asalnya syaddada. Syaddada yusyaddidu tasydid. Jadi ini fi'il, ini kata terbitannya. Okey, nampak tu tuan-puan? Okey, boleh ya? Okey. Dan banyak lagi yang akan tuan-puan jumpai di dalam Al-Quran berkenaan dengan fi'il madi yang asal wazannya fa'ala, maka kata terbitannya taf'il atau taf'ilah. Okey, taf'ilah, taf'ilah. Saya silap. Bukan taf'ilah, taf'ilah. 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 Tak ada ya matinya. Taf'ilah. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, dah. Rupa-rupanya tasydid tu asalnya ni. Banyak lagi yang akan tuan-puan jumpa. Okey, contoh lagi terakhir. Zakkara. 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 Kalau zakkara dia menggunakan ini. Menggunakan wazan ini. Sila tulis tuan-puan silakan. Dia guna tamar butoh di ujung, tak ada ya mati di tengah-tengah, tak ada. Taf'ilah. Taf'ilah. Zakkara, apa jadinya? Tulis di ruang komen. Sila tulis di ruangan komen silakan. Sila, apa dia? Apa dia? Ya, itulah yang tuan-puan dengar selama ini. Tazkirah. Oh, tazkirah tu dari situ asalnya rupanya. Ya. Asalnya apa? Asalnya fi'il madi. Zakkara yuzakkiru tazkirah. Nampak tu tuan-puan? Kalau kita tahu pattern wazan tu, seronok. Perkataan tazkirah tu rupa-rupanya kata terbitan dari fi'il madi zakkara. Baru tahu. Macam tu boleh tuan-puan ya? Inilah dia yang saya tunjukkan kepada tuan-puan pada pagi hari ini. Okey? Bermakna apa tuan-puan? Bermakna yang mesti tuan-puan fahami. Zakkara itu adalah fi'il. Tazkirah itu adalah kata terbitannya isim. Okay. Jadi itu bukan fi'il lagi. Bukan perbuatan lagi. Dia sudah berubah jadi isim. Okay. Boleh tuan-puan ya? Bukan tazakkar. Tazakkar puan doe. Tuan doe. Tazakkar itu lain lagi. Itu fi'il ama. Jadinya zakkara tazkirah. Syaddada tasydid. Okey. Boleh ya? Tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tak faham setakat ini? Tulis tuan-puan. Sila. Okey, sila. Sila tulis di ruangan komen silakan. Boleh? Okey tuan-puan ya. Jelas ya, insyaAllah ya. Yang penting tuan-puan tahu bahawasanya apa? Bahawasanya, begitu bahasa Arab rupanya. Bahasa Arab tu ada kata yang berasal daripada fi'il, tapi dia bukan fi'il lagi. Dia sudah jadi isim atau kata terbitan. Okey, boleh tuan-puan ya? Dah, saya padam. Okey, saya padam. Ya, saya padam tuan-puan. Okey.
Nah, sekarang tuan-puan tengok. Okey ya. Dah. Faham ya insyaallah ya? Okey, dah. Sekarang tuan-puan tengok. Nah. Dan saya ulangi sekali lagi tuan-puan, untuk fi'il madi yang 3 huruf. Okey ya. Untuk fi'il madi 3 huruf kita tak tahu, tak ada kaedahnya. Mesti tengok kamus lah, itu cara satu-satunya. Okey, boleh ya? Okey, dah. Okey, misalnya tuan-puan, kita lihat. Okey ya. Kita latihan supaya tuan-puan tuan-puan selalu menampaklah istighfar. Ya, istighfar. Okey ya, istighfar itu dia telah memohon ampun. Memohon ampun. Ya, ini fi'il madi istighfar. Dia ikut wazan istaf'ala. Istaf'ala. Okey, kalau ada alif di depan, maka kekalkan alifnya untuk membentuk kata terbitan. Sebut dua terakhir, kasih alif lagi. Bagi tanda panjang. Jadi dia istif'al. Istif'al. Okey, tulis di ruangan komen. Istaghfara. Apa jadi kata terbitannya? Tulis tu. Ya, okey. Tulis tuan-puan, silakan. Sila. Istaghfara. Apa jadinya? Okey. Sila tulis di ruangan komen, sila tuan-puan. Apa jadinya? Tu dia. Istighfar tu itu yang kita dengar selama ini. Istighfar. Istighfar. Okey, kalau istighfar dia telah memohon ampun, kan ada kata domir di dalamnya kan, istighfar ni. Dia telah memohon ampun. Ni fi'il madi. Kalau dah jadi kata terbitan, ya ini memohon ampun. Atau ya ginilah jadi terjemahnya tuan-tuan. Memohon ampunan. Istighfarlah, mohon ampunan. Okey, boleh ya? Maknanya apa tuan-tuan? Okey. Atau permohonan ampun. Saya tak berapa pasti untuk bahasa Melayunya ni. Permohonan ampun. Jadi dia bukan fa'il lagi, bukan perbuatan lagi. Maksudnya apa? Fa'ilnya tak ada lagi di sini. Kemudian masanya sudah tak ada lagi. Kalau ini kan istighfar, dia telah memohon ampun. Ada pelakunya, kita tahu maksudnya, kemudian masanya kita juga tahu, itu yang dah berlalu. Ini fi'il madi. Kalau sudah jadi ini istighfar, ini ya permohonan ampun. Jadi ini sudah bukan kata perbuatan lagi. Kata umum, kata terbitan. Okey, boleh ya? Okey tuan-puan ya. Permohonan keampunan. Okey, baik. Itu dia. Nampak tu tuan-puan? Nampak ya? Okey, dah baik. Okey, itu dia tuan-puan berkenaan dengan fi'il madi yang wazan istaf'ala, kata terbitannya istif'al. Okey, lagi-lagi tuan-puan. Okey ya. Kita ambil misalnya dalam dalam buku banyak. Okey, dalam buku banyak. Nah, misalnya al-kufru. Al-kufru. Al-kufru ini kekafiran. Al-kufru, kekafiran. Dah. Agak-agaknya tuan-puan, itu berasal daripada itu berasal daripada fi'il kafaro ke? Atau daripada fi'il misalnya in kafaro.
Tulis di ruangan komen. Al-kufru, kekafiran, itu berasal dari fi'il kafaro ke atau in kafaro? Tulis di ruang komen. Sila tuan. Sila. Sila, tulis di ruang komen. Sila tuan. Sila. Sila tuan. Apa dia? Apa dia? Dia berasal daripada kafaro. Ini yang 3 huruf. Jadilah dia wazan kata terbitannya al-kufru, kekafiran. Kalau kafaro, kafir, dia telah kafir. Dia telah kafir. Kalau al-kufru, kekafiran. Dah. Tak mungkinlah in kafaro, tuan. Tak mungkinlah in kafaro. Puan misal mah tak mungkin in kafaro. Kalau in kafaro, kata terbitannya in kifar. Tak mungkin in kafaro. Pastilah kafaro. Al-kufru. Okey ya. Saja nak tunjukkan kepada tuan. Dah. Okey. Jadi kalau al-kufru tu asalnya daripada kafaro. Lagi tuan-tuan. Okey ya. Okey. Nah, okay. Lagi ya. Okey, misalnya tuan-tuan kita ambil. Okey ya, misalnya nabbaha. Ya. Okey, nabbaha. Nabbaha, itu asalnya fa'ala. Fa'ala. Maka kalau fa'ala itu wazan untuk masdarnya taf'il. Maka kalau nabbaha, yunabbihu, maka apa kata terbitannya? Tulis tuan. Nabbaha, fa'ala, taf'il. Kalau nabbaha, tulis di ruangan komen. Sila tuan. Okey. Sila. Okey. Tulis tuan. Oh, macam tu rupa-rupanya. Okey. Apa dia? Tu dia. Nabbaha fa'ala taf'il. Maka jadinya tanbih. Okey. Tanbih. Okey ya, tanbih. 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 Kalau nabbaha, dia telah memperingatkan. Okey ya. Dia telah memperingatkan, itu nabbaha. Memperingatkan, nabbaha. Kalau tanbih, apa agak-agaknya terjemahannya? Tulis tuan-tuan. Agak-agaknya lah menurut tuan-tuan. Nabbaha, dia telah memperingatkan. Ya sebab apa? Ya di dalam nabbaha ini ada dhamir kan. Okay. Dia telah memperingatkan, itu nabbaha. Kalau tanbih itu apa? Tulis di ruangan komen silakan. Apa agak-agaknya? Tu dia peringatan. Peringatan. Nampak? Fa'ilnya dah tak ada lagi. Kata menunjukkan masanya dah tak kita gunakan lagi. Itulah dia telah memperingatkan. Ya kalau jadi masdarnya, ya peringatan saja. Peringatan. Okey. Nampak tu tuan. Okey? Boleh ya? Dah itu dia tuan-puan. Berkenaan dengan kata terbitan. Dan banyak tuan-puan akan jumpai di dalam ayat-ayat Al-Quran. Okey? Boleh tuan-puan ya? Ya, tapi yang mesti tuan-puan fahami, ya dia ada pattern-patternnya. Dia ada pattern-pattern. Sesuai dengan yang saya jelaskan kepada tuan-puan tadi.
Okey, boleh tuan-puan ya? Okey. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tidak tajuk kita pagi ini? Silakan. Faham ke tidak? Silakan tuan-puan. Okey, sila tulis di ruangan komen silakan. Faham ke tak faham? Sila tulis di ruangan komen silakan. Faham tuan-puan ya? Okey. Ya, saya faham apa yang tuan-puan rasai. Ustaz, banyak sangat. Betul tuan-puan, banyak. Cuma yang mesti kita fahami, ya begitulah kita kalau nak usaha tuan-puan. Maksudnya apa? Ya dalam bahasa Arab tu kan memang bukan bahasa kita. Maka mesti kita kuasai juga. Ya, apa namanya? Cara-cara untuk menguasai bahasa Arabnya. Salah satunya ini. Kita mengetahui pattern-patternnya, wazan-wazannya. Okey ya? Jadi nanti tuan-puan, ketika tuan-puan jumpa ada perkataan kata terbitannya, ya, maka tuan-puan cari tahu fi'il madinya apa. Atau tuan-puan jumpa fi'il madi, agak-agaknya kata terbitannya apa ya? Itu nanti akan lebih cepat faham. Daripada tuan-puan baca, bahasanya tengok kamus. Ini kan ada kaedahnya. Dari wazan 2 sampai wazan 9 tu kan ada kaedahnya tadi. Kecuali wazan 1. Kalau wazan 2 sampai wazan 9 ada kaedahnya, maka boleh tuan-puan buat-buat di rumah. Misal saya bagi contoh. Misalnya, caranya misalnya. Okay, ya, misalnya tuan-puan. Okay. Kalau tuan-puan nak latihan di rumah. Misalnya tuan-puan ada karrara. Karrara. Karrara itu kan wazan fa'ala. Fa'ala apa ya kata terbitannya? Oh, taf'il. Taf'il. Maka kalau karrara itulah jadinya takrir. Takrir. Dan buat juga untuk yang lain-lain, fi'il yang lain. Okay, insya-Allah kalau tuan-puan banyak latihan, tuan-puan banyak membaca, insya-Allah saya yakin insya-Allah tuan-puan memahami insya-Allah. Boleh tuan-puan ya? Okey. Karrara takrir. Nampak tuan-puan? Selalu kan dengar takrir. Takrir itu dari karrara rupanya. Macam tu. Okey, boleh ya? Terima kasih banyak-banyak tuan-puan. Itu saja kelas kita pagi ini. Minggu hadapan kita akan latihan melihat ayat-ayat Al-Quran ya berkenaan dengan semua kata terbitan ni. Pagi ini kita belajar dulu kaedah membuat kata terbitannya. Minggu hadapan insya-Allah saya bawakan ayat-ayat Al-Qurannya. Boleh tuan-puan ya? Insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Jazakumullahu khairan kasiran atas ikut serta tuan-puan pagi ini. Saya mohon maaf banyak-banyak tuan-puan, minggu lepas tak dapat memberikan pengajian ya. Saya sedang sakit minggu lepas dan alhamdulillah sudah sihat. Terima kasih banyak-banyak atas doa tuan-puan semua. Semoga tuan-puan sentiasa dimudahkan urusannya. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan ya. Tuan-puan terbaik, mantap, luar biasa. Tetap semangat, tetap istiqomah. Dan kita jumpa lagi pada pertemuan seterusnya. Saya tutup kelas kita tuan-puan dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi tuan-puan ya minggu hadapan insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi tuan.